Gorita yura kosi program kura katra goro kati hajura adi ghanta kati minute lagcha thulo chha bhane adi ghanta 35 minute 40 minute 40 minute samay samay sabai kati chha aba yo tara ini wali sana ho ni lai chha tai yo adi ghanta dujta adi ghanta something bhau ma chha hamro gori ji hununcha khasi buka katra ma export hununcha euta singo thulo buka lai adi ghanta ma haru chha kura garnu Bitras Amra ya, nus pati semua dale, dale. Sudah ilah nabasa. Ela jadi amle noda niwani, kual borni, bisa, ay, lar ni masuma. He dune, sama ya los motri mune. Mane, eu tapo ni putar putal nabasa ina. Amra boni lagi. Oile, kau sih dari kilo lagi. Ada juga. Ya, oile ada lima kilo lagi. Anjing tu lagi? Jim tu cai, hari ni tu sahaja mungkin betul ni kali ya. Mana cai jim tu lagi? Khas bukan lagi, khas memang betul betul. Khati ke masuk lagi cai. Hajar na. Tapi lagi, jadi kuni fresh masuk cai ya bani. Ya, silo tu lewat. Warna macam macam lagi di masuk macam mana? Lebok 90% kam sakti sakit. Ia orang lain bani, ada nama definisi lagi. Ia dah orang lain kerana kau ni. Tapi color ramu definisi bani. Ramu definisi bani, bani cukup cukup bani nak ni bani. Hajar, antis. Pada purana perempuan bani. Hajar. Pada pada amle cuna, lera. Hajar, garinti. Garinti, cuna lera kerana ni, jadi direct packet pain dah itu. Hajar, yo food color tu. Ah, ye tengi. ये कलर लाया रहा सारी लाओ सारी गर्दना खाया था गर्दना जो पूर्व का उस ना के लड़ी पर भगवानी मिठाई लगना लगा निकला हाँ हाँ धन्यवाद